Pada episod yang lalu, kita perhatikan bagaimana memahami ayat Al-Quran dengan mengetahui latar belakang umum dengan menyemak sama ada ia dari surah Maqiyah atau Madaniyah. Pada episod kali ini, kita akan belajar memahami ayat Al-Quran dengan menyemak Asbabun Nuzul, iaitu sejarah khusus penurunan sesuatu ayat. Berkaitan dengan ini, anda perlulah mendapat buku rujukan Asbabun Nuzul. Salah satu buku rujukan yang boleh didapati di pasaran adalah Asbabun Nuzul oleh Imam Suyuthi. Mari kita tadabur ayat berikut. Jangan engkau bimbang, wahai Muhammad. Biarkanlah aku sahaja membalas orang yang menentangmu, yang aku ciptakan dia dalam keadaan seorang diri, tidak berharta dan anak pinak. Dan aku jadikan baginya harta kekayaan yang banyak serta anak pinak yang ramai yang sentiasa ada di sisinya dan aku mudahkan baginya mendapat kekayaan dan kekuasaan dengan semudah-mudahnya. Kemudian ia ingin sangat supaya aku tambahi lagi. Tidak sekali-kali akan ditambahi kerana sesungguhnya dia menentang dengan degilnya akan ayat-ayat kami Al-Quran yang disampaikan oleh Rasul kami. Surah Al-Muddathir 74:11 sampai 16. Ternyata ayat di atas ada kaitan dengan seseorang yang mengganggu Rasulullah. Tetapi siapakah yang dimaksudkan? Maka mari kita rujuk asbabun nuzul iaitu sejarah penurunan ayat ini. Kita akan dapati ayat-ayat tersebut adalah berkaitan dengan kisah seorang musyrikin Mekah bernama Al-Walid ibn Mughirah yang mencipta tuduhan bahawa Al-Quran adalah sihir daripada Rasulullah. Pada suatu musim haji Al-Walid ibn Mughirah iaitu salah seorang pembesar Mekah telah merancang bersama beberapa orang ketua Quraisy agar mereka pergi menasihati semua jemaah haji yang bakal datang ke Mekah agar menolak dakwah Rasulullah. Dan mereka berbincang agar mereka bersatu dan konsisten dalam membuat dakwaan terhadap Rasulullah. Ketua puak berkata kepada Al-Walid, "Kamu tentukan dakwaan dan kami akan ikut sahaja." Al-Walid bagaimanapun minta pandangan daripada ketua-ketua tersebut. Ada yang berkata, "Kita dakwa Muhammad itu tukang ramal." Al-Walid menjawab, "Tidak. Dia bukan seorang tukang ramal. Aku pernah melihat seorang tukang ramal dan apa yang Muhammad perkatakan iaitu ayat-ayat Al-Quran, bukanlah kata-kata tukang ramal." Ada yang cadang kita dakwa Muhammad itu gila dan dirasuk. Al-Walid menjawab, tidak, dia bukan dirasuk. Aku pernah melihat seorang yang dirasuk dan apa yang Muhammad perkatakan bukanlah kata-kata seorang yang dirasuk. Ada yang berkata, kita dakwa Muhammad itu penyair. Al-Walid menjawab, tidak, dia bukan seorang penyair. Apa yang Muhammad perkatakan bukanlah syair. Ada yang berkata, kita dakwa Muhammad itu tukang sihir. Al-Walid menjawab, tidak dia bukan seorang tukang sihir. Kita kenal tukang sihir dan apa yang Muhammad perkatakan bukanlah kata-kata tukang sihir. Akhirnya mereka bersetuju untuk mendakwa Muhammad adalah seorang tukang sihir. Kisah tadi ada terdapat dalam kitab Asbabun Nuzul. Maka dengan mengetahui Asbabun Nuzul sesuatu ayat, kita fahamlah kita ayat-ayat dari surah Al-Mudathir tadi adalah kecaman terhadap Al-Walid kerana permusuhan beliau terhadap Rasulullah. Dalam satu lagi contoh, kita lihat ayat tiga ayat dari surah Al-Masad. Dan kemudian ikuti sejarah khusus penurunannya. Binasalah kedua-dua tangan Abu Lahab dan binasalah ia bersama. Hartanya dan segala yang diusahakannya tidak dapat menolongnya. Ia akan menderita bakaran api neraka yang marak menjulang. Surah Al-Masad 111-3 pada suatu hari setelah Allah memerintahkan Rasulullah untuk berdakwah secara terbuka, Rasulullah telah menyeru dan mengajak semua penduduk Mekah berkumpul di Bukit Safa sambil melaungkan wasubha. Laungan ini selalunya menandakan ada perkara penting yang hendak disampaikan. Setelah penduduk Mekah berkumpul, Rasulullah memulakan dakwah. Rasulullah mula bertanya kepada penduduk Mekah, Adakah kamu percaya sekiranya aku katakan ada tentera akan datang menyerang kamu dari belakang bukit ini? Maka penduduk Mekah menjawab, Kami percaya kerana mereka kenal Muhammad seorang yang jujur dan tidak pernah berbohong jadi Rasulullah pun memulakanlah dakwah menyeru mereka kepada Islam dan memberi mereka amaran tentang kedatangan hari akhirat tapi malangnya ramai penduduk Mekah tidak suka akan seruan Rasulullah termasuk bapa saudara baginda sendiri iaitu Abu Lahab Abu Lahab sambil menghayunkan tangannya dan berkata eh celakalah engkau Muhammad apa ini kamu telah membazir masa kami aku boleh guna masa yang terluang ni untuk berniaga dan mencari keuntungan tapi engkau telah membazir masa kami memanggil kami datang ke sini dan bercerita tentang agama kamu ini. Bukan Abu Lahab sahaja yang berfikiran seperti itu, tetapi sebenarnya ia adalah respon umum di kalangan penduduk Mekah yang berada di situ yang merasakan masa mereka telah terbazir, maka turunlah surah Al-Masad. Perhatikan ayat berikut binasalah kedua-dua tangan Abu Lahab dan binasalah ia bersama hartanya dan segala yang diusahakannya tidak dapat menolongnya Ada dua kata kunci di sini iaitu satu tangan Abu Lahab dan dua hartanya Nampak tak ayat ini adalah respon kepada sikap dan cercaan Abu Lahab tadi Allah akan membinasakan tangannya dan kemudian segala harta yang diusahakannya tidak akan dapat menolongnya di akhirat nanti Maka fahamlah kita mengapa tangan dan harta disebut dalam dua potong ayat sebentar tadi Al-Quran telah memberi respon secara direct. Abu Lahab kata apa tadi? Dia kata kamu ni membazir masa aku sedangkan aku boleh guna masa aku untuk mencari harta. Jadi Allah memberi respon iaitu sebenarnya harta tidak akan dapat menolongnya. Malah dia akan menderita dengan bakaran api neraka yang marak menjulang. Satu hal penting yang ingin disebut di sini, apakah pengajaran dan tazakkur yang dapat diambil? Di sinilah pemerhatian yang mendalam dan keikhlasan memainkan peranan dalam tadabbur. Sekiranya kita membaca surah ini secara sambil sahaja, kita mungkin akan hanya ambil maklum ini adalah satu kejadian yang mana Abu Lahab mendapat cacian dan dia akan binasa. Tapi apa kena mengena dengan kita yang membaca? Kita tak cerca Nabi. Jadi ayat ini macam tak ada kena mengena dengan kita. Betul ke sikap macam tu? Daripada Asbabun Nuzul tadi, kita nampak respon ayat Al-Quran adalah kerana sikap Abu Lahab yang lebih pentingkan harta dunia dan menganggap hal dakwah dan urusan agama sebagai tidak penting malah membazir waktu. Persoalannya sekarang, adakah kita juga bersikap demikian? iaitu menganggap urusan dakwah dan hal agama kurang penting berbanding dengan urusan dunia. Maka jika kita ada sikap begini iaitu tak ada masa untuk belajar agama atau hadir ceramah atau kuliah kerana sibuk urusan kerja, tidakkah sikap kita sama seperti Abu Lahab? Maka ayat ini juga boleh jadi peringatan keras kepada kita semua bukan untuk Abu Lahab sahaja. Begitulah dua contoh tadabbur ayat yang merujuk kepada asbabun nuzul akan dapat pengajaran yang lebih baik dan mendalam. Ambil maklum bukan semua ayat al-Quran ada tercatat kisah asbabun nuzul. Tetapi adalah elok jika ketahui asbabun nuzul bagi ayat-ayat yang telah tercatat kisah penurunannya.